الموضوع الآخر لهذه المادة وهو لا النافية للجنس. طيب اقرأ الجملة الأولى. شوف بتاعي أم تمك أتاتو. لا ظالم محبوب. Okay. La tu, la ni ada sebelum ni kita belajar ada la, la apa? La an-nahiyah kan? La an-nahiyah dengan fi'il. Satu lagi la an-nafiyah, la nafi. Yang ni nama dia la an-nafiyah lil jins. Dia menafikan jenis dia. Baik. La zalima mahbubun. Okay. Dalam la nafiyah ni, cuba tengok isim selepas la. Kaifa naqra zalim? Zalimah. Kena ingatlah zalimah, baca dia macam tu. Okey. Sekarang ni cara paling mudah nak ingat la anafiyah lajis, ingat bila kita baca la ilaha illallah. Kita kata apa? La ilaha. Maknanya kita menafikan tiada sebarang tuhan. Jadi macam itulah menafikan La ilaha, tiada lah, maknanya tiada lagi, tiada Tuhan-Tuhan yang lain, hanyalah Allah Ta'ala. Macam itulah. Jadi macam itulah, la zalima, tidak ada apa? Yang zalim. Tidak ada seseorang pun, mana-mana orang zalim pun yang disukai. Okey, sekarang ni, kita akan tengok pada I'rab dia. Dia ada dua keadaan. Satu, perkataan yang selepas dia mufrad, la zalima mahbub. Baik? Jadi sekarang ni, bila kita tengok, la zalima, mabniyun 'ala al-fath fi mahalli nasab. Tu i'rab dia. La mabniyun 'ala al-fath fi mahalli nasab. La zalimain, sorry, la zalimin mahbub. Okey. Isim la. Okey. Jadi bila kita i'rab zalim dengan bila kita i'rab isim selepas la tu nama dia isim la. Isim la. Baik. La zalimin mahbubun, isim la, mufrad. Mabniun ala liya fi mahali nasab. Semua mabni, mabni ala zalimat, mabni ala kasar fi mahali nasab, jamak muzakkar salim, mahbub. Okay, baik. Izan, zalim, zalim, mabniun ala fatah fi mahali nasab. Mahbub, kaif i'rab mahbub? Mahbubun khabar. Khabar la marfu. Khabar jadi khabar marfu. Jadi isim mabni ala apa-apa fi mahalli nasab. Belakang dia khabar. Baik. Ada raqam wahid. Raqam thani yang kedua. Cuba baca iqra. La zalima. La zalimina. Bukan. Nombor dua. Nombor dua. La zalima insani mahbubun. Okay. La zalima insani mahbub. Baik. Sekarang ni, beza dia, yang pertama tadi zalima. Yang kedua ni zalima insanin. Zalima insanin. Baik. Okay. Sekarang ni, sama lah. Cuma beza dia, yang ni, perkataan dia ada mudhaf mudhaf ilaih. Mudhaf mudhaf ilaih. Okay. Yang pertama, zalima. Isim la, mansub. Okay. Beza dia, kalau perkataan yang nombor satu tu, nombor satu tu kita i'rab sebagai mabni. Mabni. Tapi bila perkataan tu, isim la tu datang dalam bentuk mudhaf mudhaf ilaih, kita i'rab dia mansub. Kita i'rab dia mabni. Mansub bil fathah wa huwa mudhaf. Wa insan mudaf ilaih. Ada soalan? Isim la. Kalau isim la tu mufrad, kita i'rab dia mabni. Tapi kalau isim la tu mudaf, kita i'rab dia mansub. Okey? Mahbub sama mahbub. Ma i'rab mahbub. Khabarla marfu' bidhamma. Okey. Jadi yang dekat sini zalim ni yang warna biru ni isim la. Yang warna hitam belakang tu khabarla.
Isim la dengan khabar la marfu'. La za ilmin bakhil. Ma makna jumlah? Ma makna jumlah? La za ilmin bakhil. Tidak ada? Tidak ada. Tidak ada orang yang berilmu itu bakhil. Aywa, mumtaz. Baik. Tidak ada pun. Okey, al-an nanzur ila i'rab za. Isim la mansub bil alif li'annahu min al-asma' al-khamsah wa huwa mudaf. Ha, ilmin mudaf ilayh. Ha? Wa bakhil. Kaif i'rab bakhil? Khabar la. Khabar la marfu'. Jadi marfu' tu tengoklah tanda-tanda dia apa ya. Okey. Jadi sebenarnya dalam basic ah, basic untuk i'rab la nafiyah lil jins ni yang ialah eh, yang pertamanya isim la mufrad, lepas tu isim la mudaf, yang nombor tiga dipanggil isim la syabih bil mudaf. Dalam tajuk mudaf ilaih itu ada tajuk dipanggil dia bukan mudaf, dia macam mudaf ilaih, nama dia syabih bil mudaf, tu nombor tiga. Okey, baik. Iqra'u al jumlah. La zaliman insanan mahbubun. Okey. Baik. Jadi ni la zaliman insanan mahbub. Okey. La ni maknanya dia la sa'idan hazhu syaqi. Okey. Jadi bila kita la mahduman haqquhu bainana. La zalimina insanan. Okey. I'rab dia i'rab dia kat bawah ni yang bintang ni, star ni. Isim la semua ni ya, zaliman insanan, zalimina insanan, isim la syabih bil mudaf mansub. Jadi kita i'rab apa? Mansub. Samalah macam nombor apa tadi, nombor 2 lah eh. Okey, nombor 2. Okey ni zaliman. Okey. So yang penting ya, yang penting untuk tajuk ni, untuk yang hari ni, okay, mungkin syabih bil mudah tu macam faham, tapi macam kita kena tengok lebih detail lagi nanti dalam buku eh. Tetapi tak apa, fokus yang nombor satu ni, yang mabni ni dengan mansub bil fathah di mudaf. Okay, ni tajuk untuk la nafiyah lil jins. Baik, detail dia nanti macam mana perkataan tu bertukar, yang tu ada dalam dipanggil tatbiq nahwi. Okey, so untuk detail nanti kita akan baca kitab lah, kita akan baca lebih detail selepas cuti nanti, sebelum kita tengok presentation, qabla an nabda bi taqdim. Mafhum. Okay, so hari ni kita ambil MSC basic bukan apa, sebab nanti mungkin ada yang kumpulan yang tiba-tiba teringin nak buat tajuk ni. Satu lagi biasanya kalau semester biasa biasanya sebelum cuti semester saya dah habiskan semua tajuk asas. Okay, jadi saya cuba habiskan tajuk asas sebelum semester break. Ya, supaya kumpulan-kumpulan rasa selesa untuk apa? Untuk mula buat presentation lah. Tapi sebab sebab kita masih online, jadi saya habiskanlah tajuk ni secara ringkas, secara ringkas, iaitu isi-isi penting dia. Al-muhim, yang penting bila kita nampak perkataan tajuk la nafiyah lil jins, kita tahulah nak i'rab. Kita tahu nak i'rab, kita tahu, kita faham apa nama asas-asas dia secara umum. Okey. Al-mawdu' al-akhar wa huwa ni dia. Okey, nampak gambar.
Wadih? Okay. Ya, saya nak sharekan bahan. Kecil. Okay, ini, ya. Zoom, Ustaz. Ya, saya pesan. Okay. Ah ni naib naibul fa'il. Mungkin bukan tulisan ni blur okay, tapi saya akan bacalah eh. Okey. Naibul fa'il. Bila sebut naib fa'il ni dia dah termasuk tajuk fa'il. Eh? Dia bermula dengan fa'il lah eh. Al fa'il bawa dia naib fa'il. Bila sebut naib fa'il dia ada tajuk al fa'il mabni lil majhul. Jadi bila sebut majhul mesti mula dengan maklum eh. Okey. Ta'rif. Jadi dia dah sekalikan benda tu. Ta'rif. Ismun marfu' yahillu mahall al-fa'il ba'da hazfihi. Hadha ta'rif na'i fa'il. Dia adalah isim marfu' eh? Marfu' yang mengambil alih tempat fa'il selepas fa'il dihazafkan. Wa yaqa' ba'da fi'il wa yaqa'u ba'da fi'il mabniyin lil madha lil majhul. Okay. Qadha, cuba cek ayat pertama tu. Qadha. Qadallahu amran. Qadallahu amran. Maknanya Allah menetapkan sesuatu perkara. Okey. Okey, Allah menetapkan sesuatu perkara. Okey, jadi sekarang ni apa nama qadha fi'il, Allah fa'il, amran maf'ulun bih. Okey. Okey, selepas kita buang apa nama lepas kita buang fa'il, ayat tu jadi macam mana? Qadiyal amru. Qadiyal amru. Qadha fi'il mabni lil ma'lum. Qadha fi'il mabni lil ma'lum. Ba'da tahwil al-fi'il lil mabni lil majhul asbah al-fi'il Qudiya. Qudiya. Ala wadhan fu'ila. Okay. Fu'ila eh. Jadi fa'ala fu'ila. Cuma kena ingat lah punya wazan. Ya fa'alu, yu fa'alu. Ya fa'alu, yu fa'alu. Fa'ala fu'ila. Fa'ala fa'ila fa'ula fu'ila. Ya fa'alu, ya fa'alu, ya fa'alu, yu fa'alu. Semua yu fa'alu. Baik. Qudiya al-amru. Izan, qudiya al-amru. Fi'lun fi'l madhi mabni lil majhul sorry mabni lil majhul wal amru naif fa'il naif fa'il eh marfu' lah eh okey wa ya'ti naibul fa'il ba'da shibhil fa'il okey cuma dia katalah cuma kadang-kadang naib fa'il ni datang juga selepas shibhil fa'il dia macam fa'il. Contoh dia isim maf'ul. Al-mahmudu haqquhu mamduh. Ha? Tak apalah ni, tak apa ni tak payah. Ha? Sahibur rajul al-haqlu tak payah. Ha? Ni, ni kita nanti kita tengok buku. Eh? Nanti kita baca detail dia. Okay. Kenapa dihazafkan fa'il? Limadha sabab hazaf al-fa'il. Raghbah fil ikhtisar. Kadang-kadang dia nak ringkaskan ayat. Ataupun al-jahlu bil-fa'il. Dia nak apa nama? Apa nama? Abaikan. Abaikan eh. Okey, seterusnya al-khauf. Kadang-kadang ni dia bagi alasan lah eh. Jadi dia punya justifikasi dia. Al-khauf, dia takut dengan fa'il ke eh? Dia terlampau takut sampai tak mau sebut nama fa'il tu eh. Garang sangat kot. Ataupun syuyu' al-fa'il. Mungkin dalam ayat sebelum ni dia sebut fa'il. Jadi dia tak payah ulang banyak kali. Jadi dia jadi tikrar. Tikrar al-kalimat. Okay. Isim fa'il. Ha? Isim na'if fa'il datang dalam bentuk isim mufrad. Macam tadi lah. Qudiyal amru. Ataupun datang dalam bentuk dhamir. Ha? Ni isim mufrad. Apa nama ni? Yuqaddar al-mubdi'. Maknanya dia orang yang kreatif ni dihargai. Ataupun dalam bentuk dhamir. Apa ni aneh? Ni ukrim tu eh saya bacakan ukrim tu maknanya aku dimuliakan. Ataupun syibih, syibhul jumlah ataupun
ataupun dia datang dalam bentuk syibih jumlah. Contoh dia nuzira fil amri. Nuzira fil amri. Aina naib fa'il? Fil amri. Jadi fil amri kita i'rab jar wa majrur fi mahalli rafa' naib fa'il. Nuzira fil amri. Au masdar muawwal. Masdar muawwal. Yufaddalu an tanjaha. Yufaddalu an tanjaha. Takdiruhu yufaddalu najahuka. Yufaddalu najahuka. Baik. Jadi dalam naib fa'il ni, fa'il apa yang terlibat? Fa'il madhi dengan fa'il mudhari'. Hunaka al-fa'il mabni lil majhul lil fa'il madhi wa fa'il mudhari'. Wala yujad fi al wala yujad fi fi'il amri. Tidak ada dalam fi'il amar. Okay? Dalam ni ada dia punya, cuma dalam mabni lil ma'lum ni, mabni lil majhul ni ada dia punya wazan-wazan ni lah, wazan-wazan dia. Okay? Okay, cuba baca ni, nampak kesel saya kan? 1, 2, 3, 4, 5, yang warna merah sebelah kiri sekali ni. Okay, cuba baca contoh dia. Wa'tiya an-najihu. An-najihu. Jaizah nak baca apa? Kaya fana qara' jaizatan. Jaizatan. Okay, asal ayat ni, apa nama asal ayat dia? A'ta ni fi'il, al-fi'il yata'adda lil maf'ulain. A'ta ni fi'il yang perlu kepada dua maf'ul. Ayat asal dia mungkin a'ta al-ustazu an-najiha jaizatan. A'ta al-ustazu, ustaz fa'il, an-najiha maf'ulun bi awal, jaizatan maf'ulun bi thanin. Jadi dihazaf, bila hazaf maf'ul bi tsanin naik pangkat jadi naik fa'il. Okey, jadi maf'ul bi tsani naik pangkat jadi maf'ul bi awal. Jadi i'rab dia an-najih naik fa'il marfu' bi dhamma jaizatan maf'ul bi. Tak payah sebutlah maf'ul bi awal sebab ada satu je maf'ul bi mansub bil fathah. Baik, okey, cuba baca yang kedua. Yun, tak nampak? Nampak tak? Tak. Yun tazahu? Yun tazahu fil hadiqah. Yun tazah. Yang tazah, muntazah. Muntazah ni bersiasa. Saya tak pasti nak terjemah macam mana ni. Dia ni mungkin dibawa bersiasa. Dia bukan bersiasa. Dia dibawa bersiasa lah kot. Jadi fi'il mudhari' mabni lil majhul marfu'. Okay. Fil hadaiq. Fil hadaiq tu lah. Dia jadi apa? Jarul majrur fi mahalli rafa' na'id fa'il. Al-ammah. Al-ammah. Al-Mahmudu khalquhu mamduh. Okay, khalquhu ni orang yang terpuji itu akhlak ni mulia. Okay, Al-Mahmud mubtada, khalquhu ni tak apalah. Ini kalau tak erok tak apa, sebab ini macam dia ni khulquhu ni dia boleh jadi naib fa'il pun boleh. Dia boleh jadi apa nama jumlah ismiyah. Apa dia panggil? Khabar jumlah ismiyah. Khabar jumlah ismiyah. Jadi apa nombor tiga ni abaikan dulu. Mungkin sini ada penitilan. Saya tak nak bagi confuse lagi. Fokus yang nombor satu dengan nombor dua. Samalah juga. Yang naib fa'il dalam bentuk isim mufrad, dhamir, syibih jumlah dengan masdar muawwal. Okay? Masdar muawwal yang ayat pattern nombor 3 ni tak payahlah. Okay.
Okay, so ini adalah detail lah ini. So, jadi okay. Okay, kita tengok balik ke soalan kita. Okey, ni tajuk-tajuk dia lah. Jadi, sekejap saya nak tengok kumpulan ni dah pilih tajuk apa. Sekejap ya. Okey, dalam grup ni saya nak check balik kumpulan eh. Kumpulan satu. Semua dah ada kumpulan ke? Nah. Siapa cakap tu? Masih okey, hari ni ada yang tu dia kat saya, dia balik kampung. Masih ada yang duduk dalam UAE ke? Saya. Ada. Ya? Ada. Kalau ada apa-apa SOS lah, SOS minta bantuan. Okay, grup satu nak al-fa'il wa naibul fa'il lah. Jadi kumpulan satu ni mungkin tengok yang tadi lah. Okay, jadi dalam presentation buat dalam bentuk micro teaching lakon ke rakan-rakan atau buat macam mana. So nanti sebab apa? Sebab sekarang ni kebanyakan yang pergi praktikum, sekarang ni terpaksa buat online. Okay, jadi ini dipanggil pengalaman lah, pengalaman. Sebab nanti saya tak tahu, mungkin lepas ni jadi apa, terpaksa online ke apa kan. Jadi yang praktikum, guru-guru praktikum TASEL ni, TASEL dan sebagainya, mereka terpaksa guna macam-macam cara. Ada yang guna Google Meet macam sesi kita ni, Google Meet eh. Okay. Kemudian ada yang dia rakam dulu, dia buat video dulu, dia panggil instructional video. Lepas tu dia bagi, lepas tu dia share dalam group eh? Ataupun dia bagi link. Tengok dulu dia buat flip classroom. Lepas tu baru lepas tu baru dia follow up dalam Telegram ataupun dalam WhatsApp group dia buat quiz ke, ada discussion ke, munaqashah eh. Jadi cuba buat video macam tu lah, dia panggil video instruction. Okay, kumpulan satu ada tiga orang je, tiga. Dhamirah Farah, Dhamirah Farah ni orang yang sama. Dhamirah. Dhamir ni. Afifah Maryam. Okay. Saya nampak muka dalam gambar je lah. Tak nak. Saya mungkin siang depan lah kalau jumpa pun baru nampak balik. Tak nampak eh. Grup 2, Al-Mabni wal-Mu'rab minal af'al. Terlupa lam ni. Okay, nanti pilih lah eh. Mabni Mu'rab tu nak fokus fi'al sahih mu'tah saja ke, fi'al madhi saja ke, af'al khamsah saja ke, tu terpulang. Sebab tajuk ni macam banyak. Al-Mabni wal-Mu'rab, fi'al fi'al mudhara, fi'al sahih mu'tah, banyak kan. Jadi nanti Iska, Fatin, Asma' Balqis nanti tengok ya. Kumpulan tiga, Al-Jumlatul Ismiyah. Okay, ni senang. Mungkin boleh fokus pada jumlah ismiyah, khabar dia saja. Khabar mufrad, khabar jumlah ismiyah, khabar jumlah fi'liyah dengan syibih jumlah. Okay. Kalau nak masukkan takhir
mubtada khabar tu mungkin tengoklah perlu ke tak perlu ke ataupun boleh buat video khas nanti dia di tajuk lain pula eh. Okey. Mungkin boleh buat setakat jumlah ismi dengan khabar dia saja. Atau pulang. Okey. Jadi ada empat orang kat sini. Guru empat, nawasikh. Okey, nawasikh ni terpulanglah. Inna tu saja dah boleh satu video eh. Inna saja dah boleh jadi satu video. Okey. Jadi ataupun inna akhawasuh saja ataupun kana akhawasuh saja. Fokus satu eh, fokus satu guru empat ni. Imma an yakuna al-mawdu' fi taqdim inna wa akhawatuha kana wa akhawatuha ataupun af'al munqarab, pilih satu eh. Okey. Kalau buat semua ni jadi panjang pula. Okey. Baik. Majmu'ah khamisah. Ini la nafiyah lil jins. Okey. Tapi mungkin lepas bincang mungkin rasa nak ambil tajuk. Contoh dia kada wa akhawatuha, nanti terpulang ya. Eh? So boleh ubah. Okey. Okay, grup 6 ni grup lelaki-lelaki ni. Saya tak tahu lah grup 6 ni nak buat macam mana. Dia nak ambil tajuk at-ta'rif bil maddah. Mungkin boleh buat al-kalam wa ma yata'allahu minhu, bermakna aqsamul kalam. Aqsamul kalam basic. Ya. Eh? Cerita aqsamul kalam yata'allahu min al-isim wal fi'il wal harf, boleh buat tajuk sikit lah untuk infografik ke apa kan. Mana tanda-tanda dia? Alamatul isim, alamatul fi'il wa alamatul harf. Apa? Ustaz berapa minit eh? Ustaz kata 20 minit kan? 20 minit kan. Tengoklah nanti apa nama apa nama 20 tu panjang sangat kan? Mungkin apa nama antara 10 hingga 15 minit lah eh. Nanti 20 tu panjang sangat. Bergantung kepada tajuk lah, tapi 20 tu maksimum lah, jangan panjang sangat. Boleh? Boleh. Nanti kalau panjang sangat jadi sejam, nanti jadi filem pendek pula. Jadi boleh masuk pertandingan. Buat filem ha? Lepas tu kita boleh siar dekat Astro lawan dengan buat filem Mak Aitotel. Ha? Gosip bahasa Arab. Okay, so macam tu lah. Jadi semester ni insyaAllah rasa tak payah balik kampus dah kot lah. Yang duduk dalam UIA tu tunggu pengumuman lah. Kalau PKPB ni mungkin dah ditamatkan ke apa ke, nak balik ke subjek kita tak ada lah exam. Cuma mungkin counselling lah. Ada ambil subjek counselling ke? Yang mana kalau ada ambil subjek counselling ke, subjek yang kena face to face tu, yang tu kena ada kat kampus lah. Ha. Itulah saya pun kan ada. Kalau macam ni kita buat micro teaching tu, kalau contoh masa presentation kita nak adakan macam quiz ke macam mana? Boleh. Buat quizis lah, lepas tu minta kawan-kawan participate share screen tu dalam Google Meet. Boleh? But, ha? Okay. Ha, macam tu lah. Ataupun mungkin ada yang sekarang ni ada yang orang pakai guna word wall kan. Apa tu nak, jadi macam aktiviti lah. Jadi aktiviti online. Okay, so
Untuk group presentation ada yang dah mula bincang ke belum? Dah mula sikit-sikit lah ya. Bolehlah Ustaz. Bolehlah. So sekarang ni tak boleh-boleh lah. Kena serius. Kena serius. Jadi, ya. Apa dia Hafif? Saya tak ada. So lepas ni terus buat serius. Kemudian soalan apa ni, quiz tu pula apa? Karangan tu bolehlah jawab eh. Karangan tu bolehlah buat. Sebab ni soalan apa nama? Individu. Fardu ain bukan fardu kifayah. Fardu ain. Kalau tak buat tak ada markah. Okey. Okay, nanti saya akan bagi tahu lah, buat dulu. Masa nak hantar nanti saya akan minta hantar kat mana ke, letak kat mana ke. Biasanya saya suruh letak dalam air taklim lah. Ataupun nanti saya bagi link kat mana nak hantar ke, nak mana letak kan. Sebab saya takut air taklim ni tiba-tiba dia down. Down saya tak dapat file tu. Okay, ataupun saya minta email ke nanti macam mana. Okay, so saya harap mungkin boleh sambung munakasyah, sambung perbincangan dalam kumpulan masing-masing untuk siapkan assignment. Sekarang ni bincang macam mana dalam grup ni? Duduk jauh-jauh ni? Grup WhatsApp. Buat grup lah, buat grup bincang masing-masing, okay? Buat waktu lah. Jika perlu bincang online, buat Google Meet sama sendiri ya. Buat sesi video sama sendiri bincang. Dia nampak sikit dia punya idea kalau bincang dalam group. Kadang-kadang ada yang tak baca. Dia kena buat synchronous discussion. Online discussion sama-sama. So bincanglah lanjut dalam cuti sambil mengeratkan ukhuwah, duduk jauh-jauh ni kan. Jadi nampaklah dapat tengok muka kawan-kawan. Ustaz, macam grup saya pilih jumlah ismiah dengan fi'liyah. Jadi kalau Ustaz punya pandangan tadi fokus satu je. Ya, macam kami punya grup fokus khabar jumlah ismiah wa aqsamuha saja. Kalau nak ambil jumlah ismiah saja. Kalau nak ambil jumlah fi'liyah saja. Oh, bukan semua tu. Kalau semua je panjanglah pula. Okey, faham. Terima kasih Ustaz. Okey. Okay, so kalau tak ada apa-apa, sambung perbincangan. Okay, apa nama? Saya apa? Kita apa? Offline dulu kot eh. Ada apa lagi nak tanya? Saya pun tak ada. So bincang dalam WhatsApp group masing-masing tentang tajuk-tajuk, apa step dia, tajuk apa nak finalize, apa bahan-bahan nak present, macam mana siapa yang nak peranan masing-masing dalam grup, lepas tu siapa yang nak combine jadi video ya. So insya-Allah kita jumpa balik minggu depan. Okay, so minggu depan, okay, minggu depan berapa bulan saya ingat 30 bulan lah. Nalaqi marata ukhra insya-Allah menjadi fi mana bila tarikh ni 30 bulan insya-Allah.
yang kita akan, saya akan, kita akan tengok tajuk-tajuk lebih detail dalam kitab, okay, supaya kita lebih faham. Sementara kita tunggu ataupun sementara kita mula menonton group presentation dalam video masing-masing. Okay, insyaAllah. So saya harap semua sihat, selamat bercuti, berehat dan jaga SOP. Afif, jaga SOP, jangan duduk dekat-dekat, minum air dengan kawan. Okay? InsyaAllah. Okay, ila liqa' bitawfiq insyaAllah, nalaqi ba'dal ijazah. Atamanna lakum insyaAllah ijazah sa'idah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afwan.